أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل العقدة من لساني أفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah kita rafakkan segala kesyukuran, segala pujian, segala pujaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurnianya kita dapat solat berjemaah pada pagi yang berbahagia ini atau pada hari yang berbahagia ini. Alhamdulillah dengan limpah kurnianya kita dapat bersama melaksanakan ibadah. Alhamdulillah dengan limpah kurnianya kita dapat sama-sama berada menjejakkan kaki di rumahnya. Alhamdulillah dengan limpah kurnianya kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tanpa taufik dan hidayah Allah, tanpa bantuan daripada Allah, tanpa petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala tidak dapat kita menjejakkan kaki di dalam rumah Allah ini, tidak dapat kita beribadah bersama, tidak dapat kita merendahkan dahi kita merendahkan kepala kita mencium lantai sujud menghadapnya subhanallah subhanallah alhamdulillah wallahu akbar alhamdulillah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian insyaallah bermula pada hari ini insyaallah bermula pada hari ini hari Selasa ya pada setiap uh, petang hari Selasa insyaallah selepas uh, solat zuhur berjemaah kita akan uh, meluangkan sedikit masa mendengar sepatah dua kata memperingatkan kita tentang Allah Subhanahu Wa Taala sepatah dua kata memperingatkan kita tentang hari akhirat kelak sepatah dua kata memperingatkan kita tentang hari kita menuju kepadanya kepada pencipta kita insyaallah pada setiap hari Selasa selepas solat Zuhur kita akan duduk sejenak kita perdengarkan perdengarkan sedikit nasihat yang bertemakan tentang nama-nama Allah yang indah tentang al-asmaul husna al-asmaul husna al-asmaul husna ni adalah nama-nama Allah yang indah-indah belaka nama-nama Allah yang cantik-cantik belaka nama-nama Allah yang mulia-mulia belaka al-asmaul husna ini bukan hanya terhad atau bukan hanya bermaksud kita perlu menghafal 99 nama Allah Al Asmaul Husna, tuan-tuan puan-puan sekalian, Al Asmaul Husna ni juga termaktub juga terdapat di dalam surah-surah kita yang yang kita baca. Surah-surah lazim yang kita baca. Kita baca surah Al Fatihah terdapat di dalamnya nama-nama Allah yang indah. Kita baca surah Al Ikhlas tadi selepas solat Al Falaq, surah An-Nas. Kita baca tiga kul. Ini terdapat di dalam surah-surah ini nama-nama Allah yang indah belaka. Sifat-sifat Allah yang agung belaka. Jadi tidak perlu lihat jauh lah al asmaul husna ini dah sememangnya sebahagian daripada hidup kita al asmaul husna ini sepatutnya bukan hanya kita uh, perdengarkan bukan hanya kita bacakan dalam surah-surah kita tetapi juga kita perlu hayati perlu kita fahami perlu kita uh, kata orang internalize kita mendalami kita letakkan al asmaul husna ini fahami maknanya di dalam hati sanubari kita, di dalam kalbu kita supaya ia dapat membentuk tingkah laku kita, membentuk adab kita, membentuk adab kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, membentuk adab kita dengan orang sekeliling kita, membentuk adab kita dalam perilaku kita di tempat kerja, di rumah dan di sekolah dan di di mana-mana tempatlah. Ya, kita kena kita sekarang duduk di Masjid Al-Muttaqin. Al masjid Al-Mutaqin, orang masjid orang-orang yang bertakwa. Al-Mutaqin ya, al maksudnya orang-orang yang bertakwa. al, ya. al, orang -orang yang bertakwa. al ni atau sifat takwa ini bukan hanya di dalam masjid. Sifat takwa ini berada sepatutnya diamalkan oleh kita di setiap masa. Nabi SAW pernah berpesan kepada para sahabatnya, Ittaqillaha haithuma kunta. Ini ada tiga pesanan daripada Nabi SAW. Pertama, ittaqillaha haitsuma kunta. Kedua, wa atfi isaiatal hasanata tamhuha. Dan ketiga, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. ini pesanan Nabi ini dalam satu hadis Saya bukan ambil pesanan pertama daripada hadis ini Pesanan kedua daripada hadis ini Pesanan ketiga daripada hadis yang lain Tidak Ketiga-tiga pesanan ini termaktub dalam hadis Nabi SAW yang satu Pertama apa pesanannya Ittaqillaha haithuma Bertakwalah kamu kepada Allah di mana jua kamu berada Jadi kita, tuan-tuan, puan-puan sekalian saya ingatkan diri saya juga Kita bila bertakwa kepada Allah bukan hanya di dalam masjid Al-Muttaqin Tetapi bertakwa kepada Allah juga di mana jua kita berada Kita bertakwa kepada Allah di dalam tempat bilik tidur kita Kita bertakwa kepada Allah SWT di dalam ofis kita bertakwa kepada Allah Subhanahu taala di tempat kerja kita bertakwa bila kita belajar di dalam sekolah bertakwa bila kita sedang bergaul dengan ahli keluarga kita bertakwa bila kita bercuti dan sebagainya kita kena bertakwa kepada Allah pada setiap masa pada setiap keadaan itu pesanan pertama ittaqillaha <Syukur> haitsuma kedua wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha dan susulilah dan ikutilah perbuatan buruk dengan perbuatan baik nessai perbuatan baik itu akan memadam perbuatan buruk. Ha, ini satu berita baik untuk kita. Kita ni tuan-tuan puan-puan sekalian, diri kita sangat fakir, diri kita sangat daif, diri kita sangat lemah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita nanti kita baru saja solat zuhur ni, nanti kita buka telefon kita entah apa-apalah kita nampak bila kita keluar dari masjid ni kita bual dengan kawan kita apa-apalah kita bualkan Allah saja yang tahu ada yang baik dan ada juga yang buruk apa pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa atbi'is sayi'ata alhasanata tamhuha apabila awak dah melaksanakan keburukan susuli dengan perbuatan kebaikan nescaya perbuatan kebaikan itu akan memadam keburukan tersebut jadi kalau pagi ni tuan-tuan puan-puan sekalian rasalah kita tepuk dada tanya diri kita sendiri Pagi ini mungkin kita pernah mengumpat, pagi ini kita pernah menipu, pagi ini kita pernah uh, tidak menjaga mata kita, meliar mata kita, melihat orang di sini dan sana. Yang tidak aurat pun kita liar saja mata kita, dibiarkan, uh, tidak jaga. Uh, ini semua dosa, ini semua keburukan. Apa pesanan Nabi? Susuli keburukan dengan kebaikan Kita dah tahu kita buat keburukan kan Selain bertawad kepada Allah Taala, Kita susuli perbuatan buruk kita dengan perbuatan baik Nampak tabung kat masjid Ringan-ringankanlah jari jemari kita Scan QR code derma Masukkan tabung derma Jumpa orang berjabat tangan Senyum Bersalaman Cakap-cakap perkara yang elok-elok kita baca Quran sebelum keluar masjid nanti, baca Quran bila dalam bas nanti, dah buat keburukan, balas balik dengan kebaikan. Insya Allah kebaikan itu akan memadamkan keburukan kita yang lepas. Yang ketiga, wa khaliqin nasa bi hasan dan perlakukanlah manusia dengan akhlak yang baik. Jaga akhlak kita, jaga akhlak kita dengan Allah, jaga akhlak kita dengan ibu ayah kita, jaga akhlak kita dengan mertua kita, dengan anak menantu kita, anak kandung kita, jaga akhlak kita dengan diri kita sendiri. Ini semua adalah pesanan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tiga pesanan emas daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bertakwa di mana jua kamu berada dan susulilah perbuatan buruk dengan perbuatan baik nescaya perbuatan baik akan memadamkan perbuatan buruk yang telah lalu dan akhir sekali kita perlakukan manusia yang lain dengan akhlak yang baik subhanallah baik apa kena mengena tadi pesanan nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tajuk yang saya nak sampaikan Siapa tuan-tuan puan-puan tadi ingatkan Tajuk saya yang saya nak sampaikan pada setiap hari selasa Selepas zuhur adalah tentang Al-Asma'ul-Husna tentang nama-nama Allah yang indah-indah. Ini ada terkait dengan pesanan Nabi SAW tadi. Nama-nama Allah yang indah, nama-nama Allah yang hebat-hebat belaka, yang agung-agung belaka. Kita kalau tahu maksudnya, kita kalau dapat semai nilai-nilai daripada Asma'ul-Husna ini di dalam diri kita nescaya akan mudah untuk kita pertama bertakwa kepada Allah di mana jua kita berada. Boleh tak orang tu bertakwa kepada Allah tapi tak kenal siapa Allah itu? Boleh tak? Susah. Bahkan hampir mustahil lah. Susah nak bertakwa kepada Allah. How can you be God conscious? How can you God be God fearing if you don't know who God is? Bagaimana awak nak sentiasa awas yang Allah itu sentiasa mengawasi kita? Bagaimana awak nak sentiasa rasa diri ini berjiwa hamba? Bagaimana awak nak rasa takwa kepada Allah kalau kita tak kenal siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala? Jadi insya Allah dengan asma dengan Fahaman kita terhadap Al-Asma'ul Husna Dengan kefahaman yang lebih jitu dan lebih mendalam kita dapat bukan hanya mengenal al-asma'ul husna nama-nama Allah yang indah-indah belaka ini tetapi kita juga dapat semai nilai-nilai murni dalam diri kita supaya kita dapat mengamalkan pesanan Nabi iaitu bertakwa kepada Allah di mana jua kita berada. Faham tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian? inilah kepentingan kita memahami al-asma'ul husna. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian, al-asma'ul husna ini adalah nama-nama Allah yang indah Allah ini maha perkasa, Allah ini maha bijaksana, Allah ini maha berkuasa, Allah subhanahu wa ta'ala di luar jangkauan kita. Kita sebagai manusia biasa tidak pernah melihat Allah. Kita sebagai manusia biasa tidak pernah apa nama dia naik Isra' Mi'raj seperti Nabi SAW. Kita sebagai manusia biasa berkenal suai dengan Allah mengenali pencipta kita melalui apa melalui wahyu melalui al-Quran yang telah disampaikan daripada Allah kepada rasulnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga melalui wahyu yang disampaikan daripada Allah ke rasulnya dan kemudian disampaikan kepada kita melalui hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam nabi sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling kenal kepada tuhannya nabi sallallahu alaihi wasallam adalah guru kita dan kita nak tahu siapa itu Allah nak tahu siapa pencipta kita tidak boleh tidak mesti melalui jalan nabi sallallahu alaihi wasallam Ha, kita nak tahu Allah itu siapa kenalilah Allah itu siapa melalui al-Quran yang telah Nabi sampaikan melalui hadis Nabi yang telah Nabi sampaikan barulah kita akan kenal siapa itu Tuhan siapa itu Allah Subhanahu wa taala siapa pencipta kita kalau dibiarkan manusia ini dibiarkan begitu saja ya contohlah Allah cipta kita tak Allah tidak berikan kitab al-Quran, tidak berikan apa-apa kitab kepada kita. Allah tidak lantik apa-apa rasul pun kepada kita. Sallallahu alaihi wasallam. Allah biarkan kita begitu saja. Apa akan jadi kepada kita? Boleh tak kita kenal Tuhan? Mungkin dengan kadar yang sangat sedikit mungkinlah kerana ada fitrah dan naluri manusiawi yang dalam diri kita siapa-siapa yang masih dalam keadaan fitrah mungkin dapat tahu di sana terdapat pencipta di sana terdapat pencipta yang maha berkuasa di sana terdapat apa nama dia pencipta yang memberi sustenance yang memberi rezeki pada kita tapi setakat itu saja bagaimanapun tentang perincian tentang perincian nama-nama Allah yang indah kita tidak tahu ah ha, begitulah kita di dalam kegelapan manusia dalam uh, apa nama dia keadaan tidak tahu ketidaktahuan melainkan apabila disuluh dengan cahaya wahyu disuluh dengan cahaya uh, petunjuk Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam jadi begitulah kita dapat menghargai ayat-ayat al-Quran yang kita baca tuan-tuan puan-puan sekalian bila kita buka ayat al-Quran buka mushaf kita yang di rak-rak masjid di dalam handphone kita buka, saya jamin. Ini jaminan pada saya. Saya jamin dalam, dalam muka surat tu mesti ada asmaul husna, mesti ada nama Allah yang yang mulia. Betul tak? Kita cuba buka al-fatihah, muka surat pertama. Dia tulis bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim itu dah ada al-asmaul husna. Apa nama Allah terkandung dalam bismillahirrahmanirrahim tu? Allah, nama nama Allah, bismillah, itu nama Allah. Ar-Rahman, nama Allah. Ar-Rahim, nama Allah, betul tak? Itu baru ayat pertama. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ada Allah juga. Kemudian ada Rabbul Alamin, Tuhan Alam Semesta. Itu semua nama-nama Allah tu, tuan-tuan perempuan sekalian. Nama Allah ini terkandung dalam Al-Quran. Bahkan ulama' kata porsi atau bahagian Quran antara yang terbanyak Quran kupaskan adalah nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala, nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tidak boleh lari daripada Al Asmaul Husna, tidak boleh lari daripada mendengar nama-nama Allah. Cuma masalahnya kita faham atau tidak, kita faham kita hayati atau tidak, kita amalkan atau tidak. Tuan-tuan dan -tuan, puan, puan sekalian, ada sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan hadis ini hadis sahih. Di mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata, "Inna tis'atan wa tis'ain asman mi'ah illa wahidah man ahsaha dakhala al Yang bermaksud sesungguhnya bagi Allah itu 99 nama, 100 tolak 1. 100 tolak 1 berapa tuan-tuan? 99 lah, sama. Ha, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata, sesungguhnya bagi Allah itu 99 nama, 100 kurang 1. Ha, 99 nama Allah itu wujud. Man ahsahaha dakhalal jannah Aa, barang siapa yang menghafalnya akan masuk syurga Aa, subhanallah besar fadilat mengetahui nama-nama Allah itu man ahsahaha dakhalal jannah man ahsahaha ini ulama berselisih pendapat dan ulama ada komentar mereka sendiri ulama syarah adakah memadai untuk kita hafal 99 nama Allah itu Aa, ramai di kalangan ulama kita kata tidak memadai bukan hafal sahaja ya tuan-tuan-tuan-tuan -tuan sekalian Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malikul Quddus, assalamul muminul muhaiminul azizul jabbarul Mutakabbir. Itu bukan hanya itu sahaja, itu dah bagus Tetapi bukan hanya semata-mata kita menghafalnya Apa lagi kena buat? Ulama' kata pertama, mengetahuinya Itu menghafal lah, kita ketahui, kita hafal, itu pertama Yang kedua, kita memahaminya kita kena faham apa maksud Ar-Rahman, apa maksud Ar-Rahim, apa maksud Al-Malik, apa maksud Al-Quddus. Ini semua nama-nama Allah. Dan ketiga, kita perlu mengamalkannya. Mengamalkan ni macam mana? Adakah mengamalkan ni kita samakan diri kita dengan Tuhan? Tidak, tidak sekali-kali tidak. Kita tidak bakal sama dengan Allah. Kita tidak boleh sama dengan Allah. Bahkan kalau kita nak samakan diri dengan Allah itu dah dianggap satu dosa besar. Kita nak samakan makhluk dengan Tuhan itu dah dianggap menyekutukan Tuhan. Tak boleh ya. Ha, tetapi di dalam kita memahami maksud-maksud uh, Asma'ul Husna. Di dalam kita memahami maksud nama-nama Allah itu. Ada beberapa nilai yang kita boleh gunakan dalam hidup kita. Kita dapat tahu Allah itu maha merahmati. Kita pun menjadi orang yang merahmati kepada orang yang ada sifat rahmah. bahkan dalam sepotong hadis Nabi kata arrahimuna yarhamuhumur ar rahman. Orang-orang yang ada sifat rahmah ini akan diberi rahmat oleh Tuhan yang Ar-Rahman. Subhanallah. Arrahimuna yarhamuhumur ar rahman. Orang-orang yang ada sifat rahmat ini Tuhan Ar-Rahman akan merahmati mereka. jadi sebahagian sifat-sifat Allah, sebahagian nama-nama Allah ini mengandungi sifat-sifat yang kita boleh gunakan untuk diri kita. Allah Inna jamilun yuhibbul jamal Nabi SAW bersabda Sesungguhnya Allah itu maha cantik Sukakan kecantikan Kita bila datang ke masjid nak solat Kalau kita ada pakaian yang elok Kita pakailah pakaian yang elok kalau jangan pakai compang camping, jangan datang kusut masai, datang dengan bau, bau badan yang elok, dengan dengan perhiasan yang elok. Kalau ada sungkuk nak pakai boleh pakai, ada serban nak pakai boleh pakai. Ha, kalau tak pakai pun tak apa. Yang penting kita cukup syarat solat kita, cukup kebersihan, jaga kebersihan, jaga keterampilan kita bila kita menghadap Allah, datang ke rumah Allah. Bak itulah bagaimana kita aplikasikan fahaman kita terhadap al-asmaul husna. Jadi jadi itu poin ketiga. Ha, yang antara amalan kita terhadap Al-Asma'ul Husna juga adalah bila kita berdoa, kita seru kepada Allah melalui Al-Asma'ul Husna. Kita tahu Allah itu maha pemberi rezeki. Jadi tuan-tuan, perempuan sekalian, bila doa kepada Allah nak minta rezeki, doalah. Kalau tak, tak, tak boleh bahasa Arab, bahasa Melayu. Ya Allah, Tuhan yang maha pemberi rezeki. Kau murahkanlah rezeki aku. Sebagai contoh. Boleh tak? Boleh, bahkan itu adalah tuntutan atau anjuran daripada Nabi SAW. Seru Allah SWT, kita seru pencipta kita melalui nama-namanya yang indah kita nak rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah rahmati kita kita panggil dalam doa kita ya Allah Tuhan Ar-Rahman ya Allahu ya Rahim rahmatilah daku rahmatilah keluarga saya dan sebagainya begitulah cara kita mengamalkan al-asmaul husna bukan itu saja ada banyak lagi yang boleh kita kupas insyaallah kita boleh jumpa kita boleh kupas dengan lebih lanjut pada sesi akan datang hari Selasa insyaallah temu janji saya dengan anda semua pada hari Selasa selepas wala zuhur kita akan kupas satu persatu al asmaul husna nama-nama Allah yang Maha indah nama-nama Allah yang hebat-hebat belaka insyaallah supaya kita dapat menghafal dapat mengetahui dapat memahami dan akhir sekali dapat mengamalkan semoga kita digolongkan di di kalangan hamba-hamba Allah di syurga kelak di kalangan hamba-hamba Allah yang al-muttaqin yang bertakwa kepada Allah di mana jua mereka berada dan di kalangan hamba Allah yang as-solihin yang beramal soleh dan uh, beramal soleh di baik di, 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 kepada diri mereka sendiri beramal soleh apabila di bersama uh, makhluk yang lain dan juga beramal soleh di mana jua mereka berada insya-Allah Aku lu kauli hada wa astaghfirullah aladzim alil walakum subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfirka wa tuwilaik sampai jumpa di lain masa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh